Okay, salji dah turun. Tak boleh tengok. Agak lebat. Sejuk. Salji. Sejuk. Salji. Sekarang ni dekat Cappadocia, salji dah turun agak lebat dan kita tengok sini ada pokok apple. Okay, apple. Tapi daun-daun dia dah duo dah. Kita tengok kat bawah ni dia dah buat apple. Dia dah turun. Apa kecil-kecil lah buah dia. Dia pokok dia. Tapi tak ada daun ni dah duo dah. Okay. Pagi ni saya jadi penuh sebab semalam agak lebat haji turun penuh atas kereta tu. Nampak putih lah semua, tak nampak apa. Ui, lembut. Sejuk. Okey, kita nak buat ais kacang. Boleh buat ais kacang ni. Buah ayak sirap lah. Habis tu.